Lelelele. Nama siapa? Afiq. Ni ni sedap ni. Nama apa? Macam no. Nama apa? Atika. Atika. Komel dia. Ha ni ni. Nama apa? Mukris eh. Lelelele. Ibu ada ni. Ni nama apa? Haikal. Mia, Abin Tauki. Nama apa eh? Tamsul Azim. Oh, oh. Tekik-tekik takut. Hello. Hello, handsome boy. Ni video tau. Handsome boy. Handsome ni macam Shah Rukh Khan ni. Joget sikit. Alah, dah. Lele dengki. Nak dengar. Budak ni dengki. Buat muka kakak sekali.